Saya menyeru kepada Atras Melaya, penyokong-penyokong ni yang kita tahulah penyokong tega Harimau Melaya, untuk inilah masanya mereka untuk menyokong pasukan Harimau Melaya, untuk pasukan Malaysia, kerana mereka nak menyokong, beliau sebagai penyokong untuk menyokong pasukan, untuk menyokong pasukan Malaysia, untuk kita memperbaiki ranking kita dan terusnya kau dapat kita menjuari Pesta Merdeka. Ini harapan saya dengan ini semua. Kalau mereka memang ada perkara yang mereka tidak mereka mungkin ketahui dari segi fakta, mereka boleh berjumpa dengan mana-mana pegawai saya ataupun saya di FM untuk kita boleh bagi penerangan. Itu saya rasa tak ada masalah, dan itu setakat yang itu yang saya betul. Dan saya menyuruh mereka untuk datang menyokong, untuk memikirkan balik, untuk menyokong pasukan Harimau Melayu. Itu pasukan kesayangan kita, pasukan Malaysia, pasukan negara kita. Di samping kita menyambut hari kemerdekaan kita pada 31 hari bulan.